jalan-jalan ni. Pijak jalan ni, kawan-kawan makin rapat. Betul. Bila jalan dengan kawan-kawan ni, oh kita rasa susah senang sama-sama. Weh, kita pergi save miok tu lah. Tadi punya rencok tu simpang. Malam apa tengok MU. Oh ya. MU kalah semalam kan? Ha? Kalah lagi. Aku baru beli baju kat Shopee. Api je lah baju tu. MU kalah. Bakatlah apa. Takkan nak kena masuk gol. Weh, duit minyak kita. Sebut pasal minyak aja. Tiba-tiba hilang.